Come on, Rash. Come on, Rash. Come on, let's go. Okay, welcome back, guys. Hari ni kita main dengan Pro Rush. Tropicana. Hari ni kita nak tengok berapa Pro Rush punya handicap. Kita nak tengok berapa handicap punya Rush. Baulah, okay, nanti next snake nanti kita nak main, nanti kita baru boleh tengok. Alright, okay. Okay, first shot dah settle. Enjoy, guys. Second touch, yes. Pro Rush second shot. Third shot. First hole. Baiklah dia. Okay, roll. Mantap. Okay, bro. Ambil je, buat nanti kita share lah. Laju. Wai, kurang pula. Okay, first hole. Berapa, Rash? Double. Okay. Dua double. Oh, hari ni laju lah green speed. Panas tu. Oh, green speed laju lah. Hari ni green speed Tropicana 10. Gila. 10 plus je. Oh, 10 plus je. Okay. Hai, my best. Okay, second hole pula. Oh, laju dah pula kita ni. Rush second hole. Mantap. Nice shot. Pro Rush tee off bagus hari ni. Okay, kita cuba je. Aduh. Aku panca tu kan. Aku buat apa tu? Aku panca. Aku pergi visio tu. Aku pergi nak jumpa consultant je. Betul tu? Lalu doktor tu semua aku buat visio tu. Dia buat ultrasound. Kau cakap apa? Aku kata tenis elbow lah. Aku punya lah. Oh. Tapi dia kata pasal kesan lama ni dari dulu ni. Aku kena kidal kan. Oh. Tapi okey, lepas buat tu kau lega lah. Yang urat-urat tau kan, puzzle kau yang simple-simple tu dia cucuk-cucuk. Bagi darah tu jalan baik kali. Aku punca kan. Boleh lah, nak buat je. Berapa lebih kau? Satu lebih lah. 120. Tapi okey lah. Okey lah, ya, bagi aku puati apa yang tu. Okey, ngam. Nanti boleh hantar gambar. Bye. Aku punca. Sure, no worries. Okey, nampaknya second shot. Pro Rush ke kiri sikit. Ke kiri lah, kelab terbuka. Okey. Tak ada hal. Kita 3 on pun boleh skor lagi lah. Apa dah hal lah.
kereta kau ni. Aku bergolof dengan researcher ini. Baiknya ni. Itulah dia. Okay, pro rush. Third shot. Eh, fourth shot. Sikit je. Oh, macam tu, betul. Laju nampak kau tengok dia turun. Laju. Part on. Okay, part on. Okay, pro rush, Pat. Okay. Second hole. Double lah. Double. Okay, saya. Okay. Aduh, daripada tepi tadi tu. Boleh pau. Ayu. Siapa Rash? Pergi lah. Double. Itu sama lah. Tadi dengar macam ada bunyi-bunyi tadi. Okay, pro rush. Hole 3. Go. Okay, tak ada apa bro. Apa dah hal? Recovery mesti cantik ni. Yes. Okay. Baru third hole. Third hole. Sikit kelam sikit. Kita yang driver. Yeah. Tapi tak apa kan? Tapi tak apa. Oh, it's not how you drive. Yeah. It's how you arrive. Alright. Okay. Macam mana Rash? Aduh. Tak apa. No problem. Mesti padahal sempat. Ada, boleh nampak tadi. Okay, kita teruskan perjalanan kita ni. Yes. Golf ni macam ni lah, dia macam live kan. Yes. Masa dia jadi, masa dia tak jadi. Ya, yeah, betul. Masa dia memberi kesedihan. Ya, yeah. Frustrated yang besar kita. Ya, yeah, betul. Ada masa dia beri kita happiness yang endless punya. Mantap. Sebab kita main golf dengan doktor filosofi, jadi kita kena ayat filosofi, okay? Jazah. Baru power on. Yes. Okay, on, eh? Let's go. Tiga on. Yes. Bye. Baik. Good part lah. Tek. Mantap lah bros. Ada happy ya? Yang tu cantik bro. Okay. Masuk dalam video. Alright. Very good. Aduh, sikit lagi. Cantik dek. Okay, settle hole 3. Boogie? Oh, pro rush boogie. Kita pun boogie. Alamak. Mantap oh, dia punya apa tu tadi? Dia punya Patin tadi. Mantap bro. Kita cuba lagi. Patin. Ikut spark. Alright. Aduh, dia dah jadi jam pula dah. Okay, pro rush hole 4, par 3. Kiri. Kami. Okay, tak sampai.
Oi, keluar balik. Tak nak dia ke kanan. Confidentnya aku pergi ke kanan. Azam pun punya. Rush second shot. Oi, kurang tu, banyak lagi. Banyak lagi kan. Oi, silap. Lepas je. Sayang. Kontrol sangat. Kontrol. Pro Rush third shot. Putting. Lagi. Yeah, tak sampai nampak. Dia naik dulu. Haa tu. Baik lah. Macam tu je eh. Dari berapa? Double tadi? Double bugil. Patri double eh. Aduh, sayang lah. Boleh. Green dia mencabar eh. Yeah. Aduh, tak sengaja lah bang. Okay. Apa tadi aku nak cakap tadi? Aduh, dah lupa lah. Tadi kita yang sebelum apa? Dia dah mula dah. Mantap. Baik. Mantap lah dia. Mantap eh. Sekali dia bagi mantap. Dah lah, di par 4 panjang ni. Index hole. Yes. Okay. Okay. Pewe. Ram. Ya weh. Right. Itu kan ciri ya. Okey, sudah. Bangka eh? Kan pasir lah dapat. Ini par 4 index hole, low index. Susah ni. Susah. Ya betul. Susah. Tapi tak apa, kita maintain score, maintain. Alright. Kita cuba. Let's go. Okay. Let's go. Pro Rush. Fourth shot. Index hole. Sikit lagi tu. Mantap lah. Lubang kemarin pula. Kalau tak dah masuk bro. Aduh. Okay. Business. Business tetap jalan. Yerul. Okay. Kalau boleh hantar ini sebab dia tunggu tu sebenarnya. Tak apa, you call je dulu. You WhatsApp dia cakap you akan hantar sini dekat. Nanti you tunggu dekat tu lah. Counter bawah tu lobby dah. Alright. Okay. You buka tau packing. Jangan pakai packaging TikTok lah. It's two. 7 index 1.
tarik. Tapi filosofi kita dapat go on. Almost on tu, tak on tu. Tak ada, dia dekat. Airplane. Oh, ya, ya. Okay lah, dua almost on. Okay lah, dulu kan selalu tiga orang nak nak pergi kan. Okay lah. Baik, baik, baik. Baik, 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 baik. Okay, let's go. Yo, berapa tu? 60. Patut je. Kecing. Pakai kecing. Mantap dia. Laju. Aduh, time tengah cantik pula dia punya view ni. Kau tak nak masuk kan, Bas? Aduh, cantik lah tu. Sayang. Aduh, sayang. Cantik, cantik. Nah, berapa tadi? Hole berapa tadi kita? 7 eh? 8. Ni hole 7. Ni masuk hole 8, hole 7. 7 kan? Hole 7. Ha, ni tak masuk. Okey. Ingat. Ni kita nak pergi par 3. Ya, kita cuba par kat sini. Yes. Par 3, let's go. Let's go. Cuaca biasa ni. Cuaca menarik ya. Petang hari yang barakah. Mantap, mantap, mantap. Cuaca yang baik, angin pun kuat sampai pasir. Yeah. Betul-betul low tu. Oh, bunker eh. Betul target low betul tu. Okay, for Rush. Kita cuba. Dia kata dia nak buat road ni. Low ball. Kita cuba low ball kan dia Tarik pula. Dia punya tarik ke kanan. Aduh. Kita punya tarik ke kiri. Yes sir. Aduh, okay. Yang benda ni kita tak tarik betul lah. Alright, okay. Okay, Pro Rush second shot. Par 3. Terlebih ke kanan. Aduh, kurang. Sikit. Situ bolanya. Okay, tak apa, boleh lagi. Okay, boleh lagi. Masa boleh lagi. Cuba. Ayuh, third shot, par 3. Enggak sampai. Rush untuk buggy. Whoa!
mantap. Itu memang caught on camera, bro. Alright. Okay, dari jauh tu. Mantap, mantap, mantap. Apa bugi ya? Bugi, okay. Mantap. Sekarang kita par apa? Okay, sekarang kita par 5, lubang 9, east 2, Tropicana. Yes. So, dia punya jauh lebih kurang 460. So, okay, kita nak cuba 3 on. Yeah, 3 on untuk birdie eh. Baru mantap bro. Tapi doktor kita target 3 on. Jalan, jalan. Awan dia cantik betul lah ni. Shot. Tu baru shot bro. Okay. So, tadi first nine kita dapat 49. Alright. First nine kita 49. So, kita beginner bro. Apa dah hal? Okay, happy lah dah. Kita nak main happy petang ni kan. Yeah. Enjoy. Kita try. Minggu ni hustle week so hari ni kita tak relax main kan. Ya, yeah, betul. Okay. Golf is for relaxing. Yes lah. Alright. Yes, yes, yes. Jangan, kita betul. Second nine. Second nine mana kita? West 3. Kita pergi West 3. Rash 49. Kita 42. Okay, Abang Azmi 5, 11, 17, 21. Pukul 1 campur 7 kot. 21 dia 28. 28 6 jadi 36. 30 campur 5 41. 41 45 45 campur ni 49 juga. 49 50 lah, 45, 50 4. Oh, 45, 50 sorry. 50. Okay, cik Lim pula 6, 11, 15 15, 17 apa ya 22 kan 22 28 22 28 33 33 campur 6 ke 43 kan. Okay, second nine. Kita teruskan perjuangan. Yes lah.